dah jadi Penang sekarang. Sedap tak tu masak? Selamat datang. Ayah. Banyak duit lain nak bagi siapa tu? Kenapa tu RM2? Kin, main raya. Main batin. Eh, ucapan sikit mak raya mak. Selamat Hari Raya pada anak-anak semua. Mak lahir batin. Itu saja? Itulah saja. Itulah saja. Anak raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amin Proton ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua. Maaf zahir dan batin. Cepat. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maha zahir dan batin. Selamat Raya, maha batin. Selamat dan salam silap. Maaf alasan kena makan minum. Selamat Raya Mak. Assalamualaikum. Kalau dia tu buang-buang barang ke apa, kita maaf kan. Kita kembang rumah nak raya. Banyak dosa ni. Dan lagi barang. Nak beli tak? Lebih sikit. Rajin. Jangan lupa doakan agar selamat dalam perjalanan.
Balik kampung, hati girang.